Assalamualaikum. Alhamdulillahirrabbilalamin. Apa khabar adik-adik yang disayang sekalian? Cikgu sangat mengharapkan agar adik-adik telah dengan jayanya, dengan tekunnya dapat menyelesaikan masalah-masalah yang terdapat dalam 5 item dalam episod 3 yang lepas. Jadi setelah adik dapat menjawabnya, insya-Allah adik-adik diminta untuk membandingkan jawapan adik itu dengan jawapan yang telah cikgu bekalkan dalam siri itu, insya-Allah, dan adik-adik akan dapat menghayati betapa pentingnya, kegunaannya tentang aktiviti yang kita kongsi bersama ini, insya-Allah. Okey adik-adik, seterusnya kita teruskan kepada episod yang keempat, di mana dalam episod ini sebagaimana biasa terdapat juga 5 item yang cikgu rasa lebih mencabar tapi sangat meronokkan minda adik-adik sekalian, insya-Allah. Terima kasih. Okey adik-adik, item yang pertama dalam episod yang keempat ini ataupun item yang ke-16 keseluruhannya ialah permainan yang dinamakan segitiga ajaib ataupun dalam bahasa Inggerisnya The Magic Triangle. Jadi sebagaimana yang adik perhatikan dalam board cikgu ini, di atas meja ini, cikgu susun nombor itu mengikut turutan 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dan adik perhatikan apabila kita jumlahkan setiap nombor, 3 nombor bagi setiap sisi itu, dia tidak menjadi sama. Contohnya 1, 2, 4 jadi 7, 4, 5, 6, 15, 6, 3, 1 jadi 10. Jadi apabila jumlahnya tidak sama bagi setiap sisi itu, maka dia belum lagi menjadi The Magic Triangle. Jadi adik-adik dicabar supaya mengeluarkan nombor-nombor ini dan susun semula supaya ketiga-tiga nombor bagi setiap sisi itu bermula menjadi 9 yang pertama, yang kedua 10, yang ketiga 11, yang keempat 12. Jadi apabila adik-adik dapat menyamakan semua jumlah ketiga-tiga nombor itu, barulah ianya menjadi Magic Triangle ataupun segitiga ajaib. InsyaAllah adik boleh cuba. Terima kasih. Okey adik-adik, seterusnya kita pergi kepada item nombor 2 dalam episod ini, iaitu item yang ke-17 keseluruhannya. Dalam permainan ini, aktiviti ini, namanya 8 bulatan berjiran ataupun the 8 neighboring numbers, 8 neighboring circles. Jadi adik-adik diminta untuk sebagaimana yang cikgu maklumkan di dalam board ini, dalam papan ini, cikgu susun nombor itu berturutan daripada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sehingga 8. Jadi adik dapati 1 dan 2 berjiran, 2 dengan 3 berjiran, 3 dengan 4 jiran, 4, 5, 5, 6, 6, 7, 8 berjiran. Semuanya berjiran. Jadi kalau begini pun dikira jiran juga, katalah 3 di situ, 4 di sini. Ini jiran juga. Kalau 6 dengan 7 begini pun jiran juga. Kalau 6 dengan 5 begini pun jiran juga. Kalau 3 dengan 4 begini pun jiran juga. Jadi adik-adik dicabar untuk menyusun semula nombor 1 hingga 8 ke dalam 8 bulatan ini supaya ianya tidak lagi berjiran di antara satu sama lain. Dan cabaran ini perlu kepada pemikiran yang kreatif, smart thinking. Kalau adik cuba dengan cara cuba jaya, barangkali adik cuba 50 kali pun tak dapat jawapan lagi. Jadi adik cuba bagaimana smart berfikir, smart thinking menggunakan the brain power, adik boleh menyelesaikan masalah dunia ini, insya-Allah. Terima kasih. Okey adik-adik, kita terus pergi kepada item yang ketiga dalam episod ini, iaitu item yang ke-18. Jadi di mana adik-adik diminta untuk menjejaki atau mendapatkan atau mengambil rahsia daripada segi 4 yang misteri ini. Namanya segi 4 misteri, iaitu 4 kali 4 ada 16 nombor dalam ni. Jadi ada 3 ataupun 2 sekurangnya kemisterian yang ada dalam peta ini. Jadi adik-adik diminta untuk mendapatkan apakah di antara kemisterian yang terdapat dalam peta ini, dan adik cuba jawab dengan cara yang berfikir secara lateral, cara outside the box, bagaimana cara untuk mendapatkan jawapannya, insya-Allah. Okey adik-adik,
bagaimana dengan ketiga soalan yang telah cikgu kemukakan dalam episod yang keempat, iaitu item yang ke-16, 17 dan 18. Semoga adik-adik dapat menjawab dengan selesa dan dengan bersemangat dan penuh bijaksana, insya-Allah. Sekarang kita pergi kepada item yang keempat dalam episod yang keempat ini, iaitu item yang ke-19, di mana dalam item ini adik-adik dicabar untuk memasukkan 12 nombor, iaitu 3 nombor 6, 3 nombor 7, 3 nombor 8, 3 nombor 9 ke dalam 12 petak ini. Masih kosong lagi 12, adik-adik isikan. Adik-adik diminta mengisikan 3 nombor 6, 3 nombor 7, 3 nombor 8, 3 nombor 9 ke dalam 12 petak ini. Baik, setiap baris dan setiap lajur dan setiap penjuru mesti satu sahaja nombor. Misalnya di sini dalam lajur yang pertama, dalam baris yang pertama ada nombor 6 dah. Jadi 3 ni tidak boleh bubuh nombor 6 dah. Begitulah seterusnya. Dan apabila adik-adik susun ni dengan bijaksana, insya-Allah adik-adik akan dapat satu perkara yang ajaib, iaitu dinamakan negeri ajaib. Di manakah keajaibannya? Adik-adik cuba fikirkan. Okey. Kita pergi pada item yang kelima dalam episod yang keempat ini, iaitu item yang ke-20 keseluruhannya. Jadi dalam item ini cikgu nak kongsi bersama adik-adik tentang satu perkara yang paling penting dalam bajet sebuah negara, iaitu bilangan salaman yang berlaku kalau beberapa orang bersalam di antara satu sama lain, ataupun bilangan perdagangan antarabangsa. Katalah Malaysia ini berdagang dengan 50 buah negara dalam dunia, berapa ke volumenya, dan seterusnya. Contoh satu lagi ialah pertandingan bola sepak antarabangsa. Contohnya kalau 20 pasukan, kalau bermain di asal lain masing-masingnya, berapa ke pertandingan itu berlaku, insya-Allah. Jadi dalam kes ini kita ambil contoh salaman. Katakanlah cikgu bersalam dengan tidak ada orang. Jadi adik boleh tahu bahawa tidak ada salaman berlaku. Tapi kalau adik bersalam dengan seorang lagi, iaitu 2 orang yang terlibat, maka adik-adik boleh dapati bahawa satu salam berlaku. Baiklah, kalau 3 orang bersalam di antara sama lain, maka adik-adik boleh agak berapa kesalaman berlaku, insya-Allah. Dan seterusnya, apabila adik-adik faham benda ni, adik-adik dapatkan sendiri kalau 4 orang bersalam berapa kesalaman berlaku. Seterusnya kalau 5 yang bersalam berapa salam berlaku, dan kalau 20 orang bersalam, insya-Allah adik-adik akan tahu dengan tepatnya, dengan cepat, dengan spontan berapa kebilangan salaman yang akan berlaku, insya-Allah. Terima kasih. Okey adik-adik, alhamdulillah kita telah tamat ke-5 item dalam episod yang keempat ini, dan cikgu sangat-sangat berharap semoga adik-adik cuba semungkin boleh untuk menyelesaikan masalah ketiga-tiga problem ataupun masalah dalam ke-5 item itu, dan cikgu harap semoga adik-adik berjaya menyelesaikan dengan penuh yakin dan betul kesemuanya. Alhamdulillah, syukur pada Allah. Terima kasih.